Mahkamah Session Johor Bahru memerintahkan salah seorang daripada lima ahli keluarga suspek kes serangan Balai Polis Ulu Tiram 17 Mei lalu untuk menjalani pemeriksaan di hospital akibat kemurungan. Perintah dikeluarkan Hakim Rasidah Rosli terhadap tertuduh Mariah Radin Imran, 19 tahun. Peguam Faizal Rahman memohon agar anak guamnya mendapatkan rawatan kerana dipercayai mengalami gejala kemurungan. Hakim turut memerintahkan pihak pendakwaan melengkap laporan pakar keganasan sebelum kes dipindahkan ke Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. 2 September depan ditetapkan sebagai tarikh sebutan semula kes. Dewan Negara tumpuan Dewan hari ini antaranya mengenai perkembangan projek lebuh raya Pan Borneo serta inisiatif perkasa pendidikan negara. Perinciannya langsung bersama Atika Matar. Silakan Atika. Baik Farharto, seperti yang dimaklumkan, lebuh raya Pan Borneo Fasa 1 Sabah dijangka siap sepenuhnya pada suku pertama 2026. Kini status fizikal semasa mencapai 76% pembinaan. Timbalan Menteri Kerja Raya Datuk Seri Ahmad Mazlan menyatakan beberapa faktor diambil kira dalam tempoh pembinaannya, antaranya kesesuaian bentuk muka bumi serta peparitan dan saliran. Selain daripada itu, kaedah flood simulation juga digunakan di kawasan berisiko tinggi dan hasil mendapati bahawa pembinaan Pan Borneo Sabah ini tidak memberi kesan yang signifikan kepada kawasan-kawasan yang terbabit dari segi banjir. Sistem peparitan projek ini juga mematuhi spesifikasi dan kriteria yang diperlukan berdasarkan penelitian bersama pihak Jabatan Pengairan dan Saliran Sabah di peringkat awal reka bentuk yang dimuktamadkan melalui makmal pengurusan nilai. Beliau menjawab pertanyaan Tan Sri Anifah Aman. Dalam perkembangan berkaitan usaha mentransformasikan kawasan luar bandar, Sejahtera Sejahtera Holistik mampan terus dipergiat. 62 program direncana tahun ini di bawah 6 fokus utama yang dirangka oleh Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah. Inisiatif ini memberi manfaat khusus kepada masyarakat desa melibatkan keberhasilan pendidikan kemahiran serta pemacu perubahan dan melonjak modal insan berkemahiran tinggi. Mentransformasikan TVET sebagai agenda penting melalui pengukuhan kerjasama dengan pihak industri dan juga meningkatkan kualiti program TVET bagi memenuhi sasaran. Kerajaan mencapai 35% tenaga kerja berkemahiran tinggi menjelang 2030. Memberi fokus kepada pembangunan usahawan luar bandar dan juga memperkasakan peranan dan fungsi anak syarikat di bawah KKDW bagi mencapai matlamat yang ditetapkan. Kajian Jabatan Perangkaan mendapati berlakunya penurunan statistik migrasi dari luar bandar ke bandar. Peluang pekerjaan di luar bandar juga meningkat hasil pelaksanaan program sosial, ekonomi dan sosial di kawasan luar bandar. Ini pula mengenai skim perubatan madani, lebih 123,000 pesakit menikmati manfaat setakat suku kedua tahun ini. Kira-kira 151,000 rawatan diberi melibatkan perbelanjaan mencecah 14.3 juta ringgit. Antara rawatan termasuklah demam, sesema, terseliuh, sakit kepala dan luka ringan. Kesemua pesakit 100% adalah dari kalangan B40 kerana kelayakan SPM adalah daripada kalangan golongan B40 iaitu penerima sumbangan tunai rahmah STR dan isi rumah mereka sahaja. Ini adalah selaras dengan hasrat kerajaan bagi memberi subsidi bersasar kepada golongan yang memerlukan dengan memfokuskan sumber pada kawasan dan penerima tertentu sahaja.
Di bawah transformasi pendidikan, 6 pasukan khas ditubuh bertujuan memperkasakan haluan pendidikan negara termasuk menubuhkan pasukan petugas khas interaksi co-curriculum. Jelas Timbalan Menteri Pendidikan Wong Kah Wah, pasukan tersebut bertanggungjawab mengenal pasti isu serta masalah berkaitan pelaksanaan co-curriculum sedia ada selain menyediakan interaksi co-curriculum bagi bahasa Melayu, Inggeris, Sains, Matematik tahap 1. Bagi tujuan tersebut, KPM telah menyediakan dokumen penjajaran kurikulum standard sekolah rendah semakan 2017 edisi 3.0 bagi mata pelajaran tersebut. Penjajaran kurikulum bagi mata pelajaran sains dan matematik tahap 1 melibatkan pengemaskinian dan penyusunan semula. Kandungan kurikulum sedia ada merangkumi beberapa aspek seperti perubahan pelaksanaan kandungan bagi kemahiran saintifik dan peraturan bilik sains. Pada masa sama, KPM mengambil langkah proaktif memperkasakan lagi inisiatif pengukuhan pendidikan STEM di bawah Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025 bagi menanam minat murid terhadap bidang sains dan matematik. Dalam pada itu, Dewan turut dimaklumkan kemasukan pelajar dalam bidang sains, matematik, kejuruteraan dan teknologi STEM terus menunjukkan peningkatan. Ini terbukti apabila kadar pengambilannya melonjak 50.83% tahun ini berbanding 40.95% pada 2021. Bagi menarik minat murid terhadap STEM, KPM menggalakkan pembelajaran berasaskan projek dan masalah selain meningkatkan kecekapan guru dan pemantapan aktiviti pengajaran serta pembelajaran PDP di dalam dan di luar bilik darjah. Saya kira setakat itu saja perkembangan dari Dewan Negara. Kita kembali kepada Farhatul di Angkasa Puri. Silakan Farhatul. Terima kasih Atika. Kita kembali selepas ini.